Tujuh pekerja maut diserang rejim zonis. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Jumlah korban di Gaza kini terus meningkat dan terbaharu 32,845 orang penduduk di wilayah tersebut dilaporkan telah terkorban akibat serangan tentera negara haram Israel. Kementerian Kesihatan Gaza berkata rejim Zionis telah membunuh sekurang-kurangnya 63 orang penduduk Palestin dalam tempoh 24 jam lalu. Dalam pada itu, jumlah yang cedera akibat serangan Israel turut meningkat kepada 75,392 orang di Gaza. Rejim Zionis melancarkan kempennya untuk menghapuskan Hamas selepas kumpulan itu didakwa menceroboh Israel pada 7 Oktober lalu. Terdahulu, seramai tujuh individu yang bekerja untuk sebuah pertubuhan bantuan termasuk enam warga asing terbunuh dalam serangan udara Zionis. Pejabat media kerajaan di Gaza memaklumkan Israel menyerang pasukan asing yang terdiri daripada warga Britain, Poland, Australia, Amerika Syarikat, Kanada selain seorang warga Palestin dari Gaza. Menurut saksi kenderaan diserang itu milik World Central Kitchen, WCK, sebuah organisasi bantuan yang berpengkalan di Amerika Syarikat yang diasaskan oleh chef selebriti Jose Andres. Sementara itu, Tentera Zionis berkata mereka sedang menjalankan kajian menyeluruh berkenaan insiden terbabit. Sementara itu, Perdana Menteri Spanyol Pedro Sanchez mahu Israel menjelaskan secara lebih terperinci berkenaan insiden tersebut. Y enhorabuena por, por tu español. Muchas gracias. Me gustaría comenzar estas breves palabras eh, expresando mi, mi más profundo pesar por la muerte de, de varios cooperantes que hemos conocido hoy de la organización de ayuda humanitaria World Central Kitchen, víctimas de, de un bombardeo esta misma noche en la franja de Gaza. Han muerto mientras eh, hacían aquello a lo que esta ONG lleva años entregada y es dar de comer a la gente en medio de tanta devastación. Espero y exijo que el gobierno israelí aclare cuanto antes las circunstancias de este brutal ataque que se ha llevado la vida de siete cooperantes que no hacían otra cosa que ayudar. Menurut laporan agensi berita Sepanyol, perkara sama akan turut dilakukan oleh beberapa negara kesatuan Eropah tidak lama lagi. Pada mesyuarat Majlis Eropah pada 22 Mac lalu, Sanchez berkata beliau bersetuju dengan pemimpin Ireland, Malta dan Slovenia untuk mengambil langkah pertama ke arah mengiktiraf negara yang diistiharkan oleh rakyat Palestin di tebing barat dan semenanjung Gaza yang diduduki Israel. Perkembangan serangan rejim Zionis di Syria. Ketika ini, angka kematian dalam serangan udara tentera negara haram Israel terhadap bangunan tambahan kedutaan Iran di Damsyik, Syria meningkat kepada 11 orang. Menurut laporan media tempatan, 8 warga Iran, 2 Syria dan seorang warga Lubnan terbunuh dalam serangan tersebut. Dalam pada itu, kumpulan pemantau hak asasi manusia Syria yang berpengkalan di Britain pula melaporkan peluru berpandu Israel memusnahkan bangunan tambahan kerutaan Iran di Damsyik. Sementara itu, Kementerian Pertahanan Syria memaklumkan ramai yang terbunuh dan mengalami kecederaan, manakala menterinya Faisal Mikdad mengecam serangan rejim Zionis itu. Dalam perit itu, Malaysia mengecam tindakan menyasarkan bangunan konsulat Iran di Damaskus, Syria, yang telah mengakibatkan beberapa kematian dan kecederaan. Wisma Putra dalam kenyataan berkata, Malaysia menzahirkan ucapan takziah dan simpati kepada mangsa dan keluarga yang terlibat dalam tragedi itu. Malaysia turut mendoakan kesembuhan segera kepada mereka yang tercedera. Tindakan sengaja menyasarkan premis diplomatik itu adalah jelas melanggar undang-undang antarabangsa dan amalan diplomatik. Malaysia menyeru semua pihak yang terlibat untuk mematuhi undang-undang antarabangsa dan menghormati premis diplomatik sebagai kawasan mutlak bagi sesebuah negara. Kementerian itu berkata Malaysia menekankan kepentingan penyiasatan menyeluruh dilakukan terhadap serangan itu dan menggesa semua pihak mengelakkan sebarang provokasi yang boleh meningkatkan ketegangan. Sementara itu, Pakistan mengutuk sekeras-kerasnya serangan menyasarkan kedutaan Iran di Damsyik. Dalam satu kenyataan, Kementerian Luar Pakistan menyifatkan serangan tersebut mencabuli kedaulatan Syria. Ia juga menjejaskan kestabilan dan keselamatan negara berkenaan sekaligus sama sekali tidak boleh diterima. Serangan itu menandakan peningkatan besar konflik di wilayah yang sudah pun bergolak. Sebungan itu, Pakistan menggesa Majlis Keselamatan PBB untuk menghalang tentera negara haram Israel daripada melakukan provokasi dan porak peranda di wilayah berkenaan. Turut senada kerajaan Indonesia, menusi kenyataan Kementerian Luar Negeri menganggap serangan itu merupakan pelanggaran langsung terhadap Undang-Undang Antarabangsa dan Piagam Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Kementerian itu turut memberi amaran bahawa tindakan sedemikian boleh memburukkan lagi ketegangan di rantau berkenaan. Jepun akan menyambung semula pembayaran kepada Agensi Kerja dan Bantuan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian Palestin UNRWA. Menteri Luar Yoko Kamikawa berkata kira-kira 35 juta dolar dijadualkan akan diagihkan tidak lama lagi. Jelas kami kawal situasi kemanusiaan di wilayah Gaza terus bertambah buruk dan menjadi tanggungjawab negara untuk bertindak balas terhadap krisis ini sebagai ahli Majlis Keselamatan PBB. Jepun menghentikan pembiayaan kepada agensi PBB itu pada Januari susulan dakwaan pelibatan kaki tangan UNRWA dalam serangan pada Oktober tahun lepas. Menteri itu berkata pelibatan UNRWA adalah penting untuk memberikan sokongan kemanusiaan di Gaza. Setakat ini negara seperti Kanada, Australia, Sweden, Finland dan Perancis telah memutuskan untuk menyambung semula pembiayaan mereka kepada Umrah. Kementerian Kesihatan Jepun memaklumkan 157 kes kemasukan ke hospital di Kesan berpunca daripada makanan tambahan Jepun. Ini selepas Kobayashi Pharmaceutical mengaitkan ia dengan produknya yang mengandungi beras yis merah. Jurucakap Kobayashi mengesahkan kes kemasukan ke hospital terkini dan tidak mengulas lanjut. Juma lalu, Kobayashi berkata mereka sudah menyiasat lima kematian yang disyaki dikaitkan dengan makanan tambahan yang bertujuan untuk menurunkan kolesterol. Kerajaan dan syarikat juga sudah menyiasat sama ada suplemen itu menyebabkan kematian dan masalah kesihatan lain yang kebanyakannya dikaitkan dengan buah pinggang. Pada 22 Mac lalu, Kobayashi Pharmaceutical mengumumkan penarikan semula balik tiga jenis tablet yang mengandungi beras yeast merah selepas pelanggan dilaporkan mengalami masalah buah pinggang. Syarikat itu berkata mereka turut menjual beras yeast merah kepada sekitar 50 firma lain di Jepun dan dua di Taiwan. Beberapa syarikat turut menarik balik produk makanan yang mengandungi ramuan itu dalam langkah pencegahan. Syarikat Taiwan juga menarik balik 154 produk yang mengandungi beras yeast merah susulan kebimbangan itu. Enam Menteri Peru meletak jawatan susulan rombakan Kabinet berkaitan skandal jam berjenama Rolex. Letakkan jawatan itu bermula dengan Menteri Dalam Negeri Victor Torres lepas polis menyerbu rumah Presiden Dina Bluerte bagi membantu siasatan. Lima lagi menteri yang menerajui portfolio berkaitan isu wanita, pendidikan, pembangunan luar bandar, penghasilan dan pelaburan antarabangsa meletakkan jawatan masing-masing beberapa jam kemudian. Kerajaan bagaimanapun tidak menjelaskan alasan peletakan jawatan terbabit namun ia berlaku dua hari sebelum pelantikan Perdana Menteri Baharu Gustavo Adranzes. Mengulas pelatakan jawatan, Victor berkata ia dibuat atas alasan pribadi dengan keputusan itu dimutamatkan bersama Dina selepas mesyuarat Kabinet. Menteri Pertahanan Indonesia Prabowo Subianto yang merupakan Presiden terpilih dalam pemilihan Presiden 2024 melakukan kunjungan hormat ke atas Presiden China Xi Jinping di Great Hall of the People di Beijing semalam. Menurut kementerian itu Prabowo dalam pertemuan itu berharap dan terus melaksanakan secara progresif pelan tindakan pengukuhan perkongsian strategik komprehensif antara Indonesia dan China. Kementerian itu menyatakan Prabowo komited memenuhi keperluan peralatan pertahanan Indonesia termasuk meningkatkan kerjasama antara industri pertahanan dan dialog produktif serta kerjasama antara cabang perimatan. Sementara itu, SIM menyatakan komitmen China untuk meningkatkan kerjasama strategik yang komprehensif dengan Indonesia. SIM menegaskan kesediaan China memberi sumbangan positif dalam menjaga perdamaian dan kestabilan rantau serta global dan menekankan pentingnya kerjasama kedua negara menjaga keamanan maritim di wilayah Asia Tenggara. Di India, gelombang haba dijangka melanda negara itu sehingga Jun dan situasi itu berpotensi menjejaskan pengeluaran hasil pertanian dan menghalang usaha kerajaan untuk menurunkan inflasi makanan. Gelombang haba berupaya menjejaskan beberapa pengeluaran hasil tanaman terutama gandum. Dalam masa sama ia mampu mendorong permintaan tenaga elektrik melebihi bekalan pada musim panas. Ketika ini India adalah pengeluar gandum kedua terbesar dunia. Pada 2022 gelombang haba menjejaskan pengeluaran hasil tanaman gandum di India sehingga kerajaannya terpaksa mengenakan larangan ekspor bahan itu. Berbasikal jelajah Thailand, pelumba Terengganu Cycling Team TSG Muhammad Nur Aiman Rosli muncul juara peringkat kedua sejauh 202.3 km. Beliau menamatkan saingan dalam tempoh 4 jam 39 minit 17 saat diikuti rapat pelumba Malaysia Pro Cycling Muhammad Izzat Hilmi Abdul Jalil. Tempat ketiga diraih pelumba Jerman Lukas Kastensen. Menurut Aiman Rosli, taktikal hanjutan pada 50 km terakhir berkesan membantunya meraih kemenangan. Ini jarak perlombaan uh, 202 km dan cuaca di tu Australia ni memang agak mencabar dalam 30 lebih, 38, 39, 40. Lepas tu ya Aiman keluar melakukan teknika dalam 50 km last dan lepas tu Emma save energy untuk last 20 km untuk terakhir untuk Aiman dapat cetak untuk sampai finishing. Perlombaan peringkat tiga akan berlangsung bagi esok meliputi jarak sejauh 128.3 km dari Sukutai Historical Park ke Ban Rattai. Bola sepak Liga Pro Saudi, gol tunggal penyerang Firas Albu Raikan membantu Al-Ahli mengatasi al Ittihad 1-0 di laman sendiri. Ini adalah kemenangan ketiga berturut-turut di Rai Squad diketuai bekas penyerang Liverpool Roberto Firmino. Perlawanan berlangsung di jedah itu menyaksikan pasukan tuan rumah terlebih dahulu diuji dengan asakan lawan yang turut dibarisi bekas bintang Real Madrid Karim Benzema. Al Ahli tidak mensiasiakan peluang diperoleh pada minit ke-34 hasil penyudah Firas yang menerima umpanan Firmino. Tiada tambahan jaringan terhasil selepas itu menyaksikan Al Ahli mengesahkan kemenangan 1-0 ke atas Al Ittihad. Pasukan itu kini mengumpul 51 mata untuk berada di tangga ketiga liga. Dunia 10 berakhir di sini dari Sungai ke Segara Palestin pasti merdeka dengan itu Assalamualaikum RTM teman setia anda.